Hai. Perkongsian hari ini ialah tentang pembiakan manusia. Manusia membiak melalui proses pembiakan. Proses pembiakan manusia melibatkan pasangan lelaki dan perempuan. Organ pembiakan lelaki ada dua, iaitu zakar dan testis. Zakar kegunaannya untuk menyalurkan sperma ke dalam organ pembiakan perempuan. Manakala testis kegunaannya untuk menghasilkan sperma. Organ pembiakan perempuan pula ialah uterus, ovari, tiub felopio dan faraj. Kegunaan uterus ialah sebagai tempat untuk embrio berkembang dan membesar. Uterus terus dikenali sebagai rahim. Ovari pula ialah tempat ovum atau telur dihasilkan pada setiap bulan. Tiub felopio ialah tempat proses persenyawaan berlaku antara sperma dan faraj ialah saluran yang menerima sperma daripada zakar.